hari ni kita masak tadi ikan ikan tenggiri bakar. Yeah. Kalau tengok IG story saya memang saya tak update saya makan hari-hari kat bukan tak pernah makan kat luar, saya tak suka. So ini soto masak kunyit. Soto goreng kunyit. Ah, besar maknanya tu soto goreng kunyit tu. So dia tak ada sayur. Okay, so sekarang kita nak makan. Makan nasi, saya masak dengan penuh kasih sayang. Saya tak tahu. Sayang ke? Asyik kena kecam je ke? Tanya asyik marah-marah bi je. Habis dari selalu kena kecam, saya stres lah. Ya, ni korang dia orangnya pasal. Yang ambilkan nasi tu, ya? Ambil nasi. Semua. Separuh-separuh. Separuh je. Ikan tu lah banyak sikit ikan. Sayur pun nak juga. Nak lebih sikit, ya? Sikit, ya? Jadi saya tu lah. Ya. Banyak. Oh, banyak. Apa nak?